menjalani ibadah puasa pada bulan Ramadan untuk pertama kali, ia bukanlah semudah disangka bagi saudara baharu. Benar, secara zahirnya berpuasa adalah menahan lapar dan dahaga. Namun bagi dua mu'alaf yang ditemubual The Malaysia Insight, cabaran terbesar adalah berhadapan dengan keluarga yang bukan Islam. So, to be honest, this is my first time, my first Ramadan as a Muslim. Nak kata susah tu sebab Lim pernah puasa sebelum ni. Okay, tapi yes, it's a bit difficult sebab this is first time Lim puasa kat Malaysia, which is Lim puasa dekat dengan family Lim yang non-Muslim. So first tu nak explain kat diorang susah tau. Nak bagi tahu diorang yang kita puasa, lepas tu tapi diorang faham, diorang macam diorang tahu. Mula memang tak boleh terima, yes. To be honest, memang diorang macam rasa kenapa you nak puasa macam tu. Tapi lama kelamaan tu macam diorang accept. Diorang siap tanya lagi. Macam semalam Mak Lin tanya, "Eh, dah berbuka ke?" cakap. "Dah." Macam sebab dia nampak kita tak makan nasi kan. Kita sebab nak explain kat dia tak boleh juga nak explain sangat. Actually perjalanan hidup ni memang susah sikit nak cakap lah sebab they are non-Muslim. Dia orang macam even though kita orang ada background family, tapi seems like mungkin sebab Lin seorang anak perempuan kan, so dia orang rasa macam susah untuk terima dululah. Tapi tak apa, kita doa. So nak cakap tu, I was so excited sebab first time Lin sembahyang tarawih, even though seorang-seorang, tapi alhamdulillah Lin dapat buat 8 rakaat plus 3 witir. So Lin rasa macam seronok. Cuma Lin tak tahulah kalau sembahyang ramai-ramai tu, tak tahulah macam mana seronok dia kan, sebab ni seorang. Lepas tu Lin rasa macam okay, Ramadan ni ialah excited because this is your first time as a Muslim. You rasa macam lagi dekat dengan Allah. Macam bila you pray, bukan macam sebelum ni, I just practice je. I pun tak tahu, I berbuka pun cakap bahasa Bismillah macam tu dengan diorang. Lepas tu dah macam tu. Tapi kali ni macam dia lain. Dia tak macam dulu. Lepas tu you solat pun on time. Seronok. Berbeza bagi Sarah, beliau sudah menghadapinya kerana sudah mempraktikkan lebih awal lagi. Okey, saya mula kenal Islam actually waktu saya college lah. Saya sebabnya banyak bergaul dengan kawan-kawan memang Muslim, memang duduk dengan diorang. So waktu bulan puasa tengok diorang puasa apa semua, kat situlah mula saya terdetik rasa macam nak kenal Islam ni lagi lebih. Cabarannya puasa dekat Saudi lah sebab dia punya masa lagi panjang, lebih kurang 14 jam. Dengan kalau cuaca panas, kita rasa macam memang tak tahan, rasa macam tak boleh, yang macam kita nak menahan haus tu. Tapi yang lain so far tak ada apalah sebab memang dah biasa dah. Cuma masa berpuasa tu sebab masa dia agak panjang. Marilyn dan Sarah merupakan jururawat di Arab Saudi, sangat bersyukur diberikan hidayah memeluk Islam. Belum sampai setahun memeluk Islam, mereka mahu memanfaatkan Ramadan dengan melakukan ibadah sebanyak mungkin. Saya rasa personally, puasa ni mengajar saya banyak benda lah. Mengajar saya macam lebih dekat dengan Allah lah. Macam kita, mengajar kita kesabaran, mengajar kita banyak benda lah dari segala aspek. And then saya rasa macam dulu macam saya, waktu saya masih Kristian lagi, saya pun jenis yang bukan kata setiap minggu saya pergi gereja. Tak, saya jenis on and off juga. Tapi bila saya lepas dah masuk Islam, nampak puasa ni, kita rasa macam makin kita nak dekat dengan Allah tu. So kita macam lagi banyak habiskan masa kita, macam kalau solat tu pun kita dah dengar azan tu, kita cepat-cepat kita rasa nak solat on time, kita tak nak tangguh. Banyak benda macam tu lah, puasa ni buat saya lagi banyak masa untuk belajar mendekatkan diri dengan Allah lah. Yang macam kita tahu kan, bulan Ramadan ni bulan yang sangat-sangat mulia lah, which is the first di mana bulan yang Quran diturunkan. So kita tahu. So at that time apa yang dia rasa indahnya Ramadan, indahnya berpuasa ni. Yes, dia first thing dia mengajar you sabar. Sangat-sangat bukan setakat daripada segi you kena tahan lapar ke, you kena tahan haus ke, tak. Semuanya nafsu, perasaan marah tu semualah, semua sekali. So bagi Lina, yes, apa yang Sarah cakap tadi, dekatkan diri dengan Allah, yang I rasa macam so grateful juga sebab I start puasa masa I cuti.
So masa ni bukan setakat solat lima waktu, Lin bangga juga Lin boleh bangun every day dari first Ramadan tu memang tahajud, and then lepas tu sahur, then lepas tu terus solat subuh.